نستعين على أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله sebesar syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala yang mana dengan rahmat dan limpah kurnia-Nya dan juga dengan berkat syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diberikan kita kesihatan untuk hadir di rumah ini ya, sebagai silaturahim sempena Idul Adha yang kita berkumpul ramai-ramai sebagai satu keluarga. Semoga perkumpulan kita ini mendapat ridha Allah Ta'ala, insyaAllah, dan diluangkan para malaikat, insyaAllah. Jadi sebenarnya Idul Adha ni yang mana orang-orang jemaah-jemaah telah menunaikan haji, semua berada di Arafah dan diorang pun dah selesai Mina, melontar dari Mina, dia melontar apa nama dia tu? Jamrah. Sebab terminologi belum pergi lagi. Umrah, faham? Jamrah. Jadi maksa dah apa ni, orang kata sempurna lah haji mereka, insyaAllah. Jadi inilah salah satu hari-hari yang mana doa-doa kita akan dimakbulkan. Jadi siapa ada doa, ada niat, apa-apa pun, cuba kita doa dalam masa sekarang daripada masa mereka berkumpul di Arafah sampai pada hari Tashrik. Semua adalah hari-hari yang dimakbulkan doa. Dibanyakkan bertakbir. Jadi kalau takbir raya masih boleh hari ini, besok, hari Selasa, Rabu, Khamis, isi Khamis lepas Asar, Khamis, Tashrik, Khamis Asar lebih jelas, right? Jadi Khamis sampai ke Asar tu waktu yang terakhir untuk kita takbir. Jadi banyakkan bertakbir kalau pergi masjid, insyaAllah, dan kita mengagungkan kebesaran Allah SWT. Jadi kita akan mula takbir. Jadi siapa yang boleh, kalau tak boleh penuh pun, jadi takbir yang bisik, dia punya polis saja. InsyaAllah, dia sampai keberkatan kepada orang lain. Jadi dimulakan main, tak izin. Allah.
أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه مخلصين له الدين ولو كره الكافرون لا صدق وعده ونصر عبده وأعز جنده وحزم الأحزاب وحده لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله Allah
لله الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد Yeah.
أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا لا إله إلا الله ولا يعبد إلا مخلصين له الدين ولو كره الكافرون لا إله إلا الله وحده صدق وعده ونصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Allah,
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, Allahu Akbar. Allahu Akbar wa lillahi alhamd. وحزم الأحزاب وحده لا
Allah
Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. A'udzu billahi samil 'alim minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu 'ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina Muhammadin wa 'ala alihi washabbihi ajma'in. Allahumma shalli 'ala nuril anwar wa sirril asrar sayyidina Muhammadin sallallahu 'alaihi wasallam. Allahumma inna nastaghfiruka wa nastaghfiruka diyananana wa imanana wa anfusana wa amwalana وأهلنا وأولادنا وكل شيء أعطيتنا. اللهم اجعلنا وإياهم في كناتك وأمانك وجوارك وعيازك من كل شيطان مليء وجبار عليم ومعين وببطن وشر كل ذي شر إنك على كل شيء قدير. اللهم جملنا بالعافية والسلامة وأقمنا بالتقوى والاستقامة. اللهم إنا نسألك السلامة في الدين وزيادة في العلم وبركة في الرزق وتوبة قبل الموت ورحمة عند الموت ومغفرة بعد الموت. اللهم أعوذ علينا في سكرات الموت والنجاة من النار وعفو عند الحساب. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. Jadi kita berkata Fatihah pada semua yang sambut Bendi ini. Bendi tisu. Wife ada siapa lagi blendam? Dua. Iya. Akan cermunya. Wati. Bulan 4. Wati. Wati bulan 6. Ah? Oh, pakai. Linda bulan 4. Jadi yang lepasnya bulan 4 nya kita belum dilim, desain. Linda bulan 4 ni kita belum nak. Oh, disenang. Iya. Ini. Siapa lagi? Kumpul. Plan 5 hari tu Asyad eh? Asyad, Sufi. Sufi. Cici. Siapa lagi? Cici. Cici Asyad. Kita pergi cari makanan untuk home. Jadi pada yang kita belum doa dalam lepas tu, dengan berkat Fatihah, mudah Allah memberkahi umur mereka. InsyaAllah. Umur yang dipenuhi dengan amal ibadah. InsyaAllah. InsyaAllah. على هذه النية ولكل نية صالحة الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Ini sampai hari Rabu, Kamis. Hari Kamis sampai maghrib dah stop. Asar masih boleh. Bila kita sebut ni, dia ada dua cara sebut. Allahu Akbar Allah. Kalau nak sambung, Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar. Tapi kalau korang berhenti, Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar. Tak boleh Allahu Akbar Allah. Allah tak boleh Allah. Kalau disambungkan Allah, Allahu Akbar Allah. Jangan Allah Akbar Allah. Allahu Akbar Allah. Kalau nak berhenti satu-satu. Jadi walillahilham bukan ilham. Bukan ilham. Hil.
H-I-L, Hilham. Hamd, ada kalkala, Hilham. Okay, mungkin future, next year, ada improvement. Walillahilhamd. Okay, sekian saja makanan untuk saya. Silakan. Sepi. Thank you for coming. Bawa pleci dah, David baru nak datang. Pleci. Kau panggung lah. Dah habis je. Dah habis. Masuklah. Sweetie. Tak kerja hari ni. Tak kerja hari ni. Tak kerja hari ni. Tak kerja hari ni.